Suruhanjaya Pilihan Raya menetapkan pilihan raya kecil PRK Parlimen Rompin diadakan pada 5 Mei depan, manakala hari penamaan calon pada 22 April ini. Ia diumumkan oleh pengerusinya Tan Sri Abdul Aziz Muhammad Yusof. PRK Rompin diadakan berikutan kematian ahli parlimennya Allahyarham Tan Sri Dr. Jamaluddin Jarjis dalam nahas helikopter di Semenyih baru-baru ini. Nahas turut mengorbankan 5 yang lain termasuk Ketua Setiausaha Sulit kepada Perdana Menteri Allahyarham Datuk Seri Azlin Alias dan pengawal peribadi Allahyarham Jamaluddin Allahyarham Razkan Seran.